So, okay. Ini kita sebenarnya dalam bahan. Kita sebenarnya, please ah, please, you tulis it clearly, you bagi tu kat ke public. 14 hari bulan Mei 2018. Semasa saya di alam persaraan, pensyen, saya dipanggil oleh Tun M selepas GE 14, pada 14 bulan Mei. Saya dipanggil berjumpa dengan Tun M di Yayasan Perdana Pesin 8 Putrajaya. Okay. Selain saya yang dipanggil, turut dipanggil ialah Datuk Simo Sapa Ali, KP Immigration, Datuk Seri Saurin Khalid, KP GPJ. Both they are MACC officers. Dua orang ni pegawai MACC, but attachment di Immigration dan GPJ. Okay. Dan seorang lagi pegawai SPM juga. Jadi so, empat orang kami dipanggil ke sana. Saya orang pertama jumpa Tun M, dipanggil jumpa Tun M pada hari itu. Tuan Sri, Tuan dan Puan, sebenarnya bila saya nak jumpa PM tu, dalam hati saya, saya tak bercadang pun untuk kembali kepada SPM. Saya tak bercadang pun pada masa tu, sebab saya dah merasai peritnya hidup saya semasa saya jadi semasa saya bertugas selama 32 tahun, terutamanya semasa saya menjadi pengarah siasatan dan semasa menjadi timbalan ketua pusat operasi. Bagaimana perit, sengsara, tension, pressure yang saya hadapi pada masa itu. Jadi saya tak bercadang pun. Saya berniat masa saya nak jumpa Tun tu, saya nak mencadangkan supaya Datuk Sri Musafa Ali menjadi KP. Itu niat saya pada masa itu. Bila saya jumpa saja Tun, masuk dalam bilik Tun, Tun cakap kat saya, first perkara, first yang keluar dari mulut Tun, kata, you esok start kerja. Keluar dari mulut, you besok start kerja. Jadi saya pun, saya tergamam tu, terkedu, menyebabkan saya nak cakap pasal Datuk Simus tadi, saya dah jam, tak boleh. Saya tak boleh nak pergi reason, alasan tu. So spontan saya kata, Tun, saya terima jawatan Tun, tapi saya minta maaf Tun, saya kena letak satu syarat. Saya letak satu syarat kepada Tun. Lepas ni you orang boleh confirm dengan Tun. Saya kata, saya minta maaf Tun, saya tak sepatutnya beri syarat pada Tun. Tun Perdana Menteri, saya orang pencin. Saya letak satu syarat Tun, saya hanya bersetuju terima jawatan ni untuk tempoh setahun. This is starting point sini. Saya hanya bersetuju untuk jawatan ni untuk tempoh satu tahun. Dan saya beritahu Tun lagi, saya akan fokus kepada dua isu. Pertama, untuk selesaikan tugas saya yang belum selesai semasa saya menjadi timbalan ketua pusat operasi, iaitu selesaikan kes 1MDB dan kes SRC International. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak settle masalah dalaman SRM di mana berlaku berpuak-puak, pecah belah dalam SRM. Itu saya nak balik, saya nak settlekan dua perkara ini, tuan-tuan. Kenapa saya letakkan satu tahun untuk tempoh perkhidmatan saya? Sebab saya yakin saya boleh selesaikan dua isu besar ini, dua isu utama ini, dalam tempoh antara 6 bulan hingga setahun. Okey? Ini 14 bulan Lepas tu ingat 2-3 hari lepas itu, 2-3 hari lepas itu, bekas KSN pada masa tu, KSN pada masa tu Tan Sri Ali Hamzah, KSN pada masa tu Tan Sri Hamzah,
dia call saya, dia kata, "Tok, saya nak beri kontrak kepada Tok 3 tahun. Kontrak 3 tahun sebagai KPSYM." Saya kata, "No. Saya ada janji dengan Tok 1 tahun. Kan? Saya janji dengan Tok 1 tahun. Saya tak nak 3 tahun." Tan Sri Ali Hamsa kata, "Tak cantik." Dia guna perkataan tak cantik dibuat kontrak 1 tahun. Tak cantik. Dia kata kontrak 1 tahun. Okey, dia kata win-win solution 2 tahun. Dia kata kita buat kontrak 2 tahun. Okey, saya bersetuju. Tapi saya kata kat Tan Sri, kepada Tan Sri Ali Hamsa, saya setuju 2 tahun untuk tujuan kontrak saja. But not necessary, I will go for 2 years. Saya masih berpegang perjanjian saya, promise saya dengan Tun 1 tahun. Okay? Faham tak? Boleh? Clear tak? Clear. And then, selepas 6 bulan, dalam bulan ujung bulan 11 atau awal bulan 12, 6 bulan, dengan kerja keras daripada pegawai, working very hard pegawai saya, pada masa itu, tak cuti tau. Sabtu, Ahad tak cuti, even raya pun tak cuti. At that time, masa tu raya, yang raya, raya puasa tau. And raya haji pun dia tak cuti. Within 6 months, MACC managed to complete one NDB case dan juga SRC International. Dan juga a few big case yang lain. VVIP case yang lain pun selesai. Dan yang keduanya, isu masalah dalaman pegawai SPM pun settle. They are very united. Kerjasama, bagi sokongan yang kuat dan selesai masalah pecah belah, koroni-koroni. So, dah tak timbul lagi. Okay. And then, maksudnya, saya punya mission saya pada masa itu dah tercapai. Sebab dua isu yang saya katakan tadi, iaitu isu YNDB dan SRC dan isu masalah dalam management dah selesai. 6 bulan dah selesai. And then lepas tu, dalam awal bulan 12 saya dengar rumus mengatakan kontrak Datuk Sri Mustafa Ali KP Immigration tak disambung. Saya dengar rumus. Bila saya dengar rumus ini, saya concern sebab he is MACC officer. Saya duk fikir kalau dia tak disambung sebagai capping version, saya nak kena bawa balik dia ke SPM. Saya nak letak dia di mana SPM? Because dia dah JUSA A. JUSA A di SPM adalah jawatan timbalan ketua pusat operasi. Saya nak letak dia di situ, Datuk Sri Azam dah. Takkan saya nak letak dia sebagai pengarah bahagian pengeri? Tak boleh, because dia JUSA A. Kan? So, saya ambil inisiatif pergi jumpa Tan Sri Mohdin Yassin di rumah dia. Saya tak ingat tarikh bila saya jumpa Tan Sri Mohdin Yassin, tapi saya pergi ke rumah dia, saya seorang pergi jumpa dia untuk dapat pengesan betul ke Datuk Sri Mustafa ini tak disambung kontrak dia. Datuk Mustafa dia pencin, tak siap saya, bulan 11 tahun ni. Tapi kontrak dia habis pada 31 hari bulan 12 2018. So saya pergi jumpa Tan Sri Mohdin. Saya nak tahu, nak dapat pengesan daripada Tan Sri Mohdin. Tan Sri Mohdin beritahu saya, dia kata, ya, dia tak bercadang. Dia tak bercadang untuk sambung kontrak apa Datuk Mustafa Ali. Saya dah susah hati ni, Tuan Numpan. Saya susah hati. Saya nak buat macam mana ni? And then saya balik, saya bincang dengan Tan Sri Abu Kasim, ketua pengarah GIACC, buang perkara ni. Dan saya sampaikan niat saya kepada Tan Sri Abu Kasim, saya rela undur diri untuk lepas jawatan KP dan serahkan kepada Datuk Sri Mustafa. Okay? Then, pendek cerita,
saya dengan Tan Sri Berkasim pergi jumpa Tun M. Saya tak ingat tarikh bila, tapi dalam bulan 12 lah, awal ataupun tengah bulan, saya tak pasti lah. Saya berjumpa Tan Sri Berkasim, Tun M sama dengan Tan Sri Berkasim. Dia saya beritahu lah perkara ni kepada Tun M, saya rela undur diri daripada jawatan KP dan serah pada Datuk Sim siapa. Kenapa? Kerana saya dah selesai tugas saya. Kan? Tugas saya tadi, UNDP, MACC dan masalah daman. Dah selesai. Tun M tak jawab yes or no. Dia tak jawab yes or no. Ya? Tak lama lepas itu, bulan 12 juga, Tan Sri Berkasim beritahu saya masalah Datuk Sri Musafa, penempatan Datuk Sri Musafa Ali selesai. Sebab dia kata kerajaan bersetuju menubuhkan NFCC, National Financial Crime Center. Okay, NFCC. Datuk Sri Musafa, Tan Sri Berkasim kata dia nak bawa balik Datuk Sri Musafa untuk jadi bos atau untuk lead NFCC. So saya lega lah sebab dah settle benda ni. Settle. Jadi benda tu settle. And then inilah kemuncak dia, tuan-tuan. Inilah kemuncak dia lepas ni. Saya cerita benda semua ni, tuan-tuan, sebab saya bagaimana perancangan saya nak pergi pada awal lagi setelah tugas ataupun mission saya selesai. Okay. And then saya pada bulan Mac 2019, setelah menyediakan satu surat kepada Tun M, surat itu bertarikh 6/3/2019. Okey. 6/3/2019. Dalam surat itu saya menyatakan pada Tun M bahawa dalam pertemuan saya pada 14 hari bulan Mei 2018, saya quote balik bahawa saya berjanji dengan Tun untuk bertugas selama 1 tahun bagi menyelesaikan kes 1NDB dan assassination dan juga selesaikan masalah dalaman. Saya beritahu dalam surat itu bahawa tugas saya telah selesai, kes telah selesai, dituduh mahkamah. Dalam masa sama, sesenaraikan satu senarai yang panjang kes-kes VVIP lain yang selesai dan dituduh mahkamah. Panjang. Kalau saya ada surat tu, saya boleh tunjuk pada tuan-tuan, tapi saya tak ada akses pada surat berkenaan. Mungkin boleh minta pejabat dengan apa KP baru ke, ataupun dengan pejabat PM kan, you boleh minta surat tu. Tak, bukan rahsia pun. Saya senaraikan panjang selain pada kes 1NDB, KSC dan lain-lain kes yang saya telah, yang SPN telah selesai. Okey. Kemudian dalam surat juga saya nyatakan bahawa saya bercadang untuk shorten my contract berkuat kuasa 1/5/2019. 1/5/2019. Okey. Dan saya nyatakan juga saya mencadangkan pengganti saya. Saya mencadangkan pengganti saya 2 orang pegawai kanan SPM. Okey. Saya mencadangkan 2 orang pegawai kanan untuk mengganti saya. Saya katakan situ kenapa saya cadangkan orang dalam, kerana mereka telah faham tugas-tugas SPM. Okey. Jadi mudah bagi mereka untuk meneruskan visi dan misi SPM dengan lancar. Itu saya nyatakan di situ. Okey. And then surat tu saya bawa, saya pergi jumpa dengan Tun. Saya bawa bersama-sama pergi dengan saya adalah Tan Sri Abdul Kassim lagi sekali. Okey. Tujuan saya bawa Tan Sri Berkasim untuk meyakinkan Tun. Supaya
bersetuju dengan permohonan saya. Okey? Betul. Dan sekali lagi tuan tak beri jawapan, yes or no. So tak apalah. Ha? Saya tunggulah. Saya tunggulah apa dia punya keputusan. So habis, sehingga habis sampai 1 bulan ni saya tak terima apa keputusan. Okey. Dan saya terus kerja macam biasa dan masih terima gaji. Ha? Sehinggalah 4 bulan Jun saya mengadak agung dan saya berjumpa dengan KSN. Hari itu baru saya tahu bahawa sebenarnya dah dilantik pengganti saya sebagai KPSman pada 4 bulan tu. Saya fly daripada Kedah, daripada Ustaz, sebab masa tu saya dah berada di Kedah. Ha? Saya dah balik hari Ahad lagi. So saya fly pukul 11 jumpa Agong, lepas jumpa Agong saya jumpa KSN dan confirm bahawa yang dilantik itu adalah orang luar, bukan orang yang saya cadangkan lah. Okay? So itulah cerita sebenarnya, tuan-tuan. Macam mana saya bukan lari saya mengejut ataupun saya shorten saya punya kontrak saya mengejut ataupun saya bukan dibuang ataupun saya meninggal macam saja, tapi perancangan saya dibuat tu dah di peringkat awal lagi. Saya hantar jumpa surat ni, saya tak pasti tahu, saya ingat hari yang samalah pada 6 bulan apa? Saya hari yang sama 6 bulan 3 tu. Tarikh surat tu saya jumpa, tak siap saya hari yang sama. Maksudnya tun ada masa lebih kurang 2 bulan. Saya bagi masa 2 bulan tu very ample time kepada tun untuk mencari pengganti saya. Supaya proses pergantian saya tu berjalan lancar. Kan? Okey, itu yang berlaku tuan-tuan. So, please tell public. Saya bukan meletak jahatan lah. Bukan saya sengaja buat shorten my contract saya tiba-tiba, tak. Daripada awal. Daripada March lagi perancangan saya. Sebab saya pegang pada janji saya dengan apa? Dengan Tun. Kalau saya tak pegang janji saya dengan Tun, saya KPSMM tau, saya kena pegang integriti. Saya kena uphold integriti saya. I must keep my promise. Kalau saya tak keep my promise, tak uphold my integriti, macam mana saya nak jadi KPSMM? Macam mana saya nak jadi KPSMM? Soal Tun terima tak terima, itu soal lain tau. Tapi soal saya kena balik jumpa Tun sebab janji awal saya tu, yang sound tu. Sebab saya pegang integriti, saya KPSM. Okay, you faham tak? Soal Tun terima tak terima, lain, itu lain cerita. Seri, itu lain cerita. But I must go and jumpa dia. Amber. So, saya dari dulu sampai sekarang, tuan-tuan, saya memegang soal integriti ini, saya begitu concern, saya begitu serius pasal hal integriti ini. Saya tak akan compromise. Okay. Lain-lain tuduhan orang yang kata saya dipecat, dia apa semua, saya ni all baseless. Saya tak pernah makan rasuah, tuan-tuan. Saya tak pernah abuse satu sen pun dekat yang saya kata sebelum ni. Dan saya tak pernah cover up anybody. Saya tak pernah tutup file, beri arahan tutup file. Tak pernah seumur hidup saya. Ha? Semua kes buka file, saya kata proceed. Ikut rule of law. Ikut rule of law. Do the right thing, do it right. Ha? So, siapa saja yang cuba menghalang, yang cuba interfere, jangan layan. Jangan layan. Proceed sampai habis kes. Soal tuduh tak tuduh, itu kuasa peguam negara, pejabat peguam negara. So, tugas SPN ialah siasat sampai selesai. Nobody can interfere MACC punya job. Ha? So, finish, hantar pada AG, AG decide. AG cas tak tu. AG decided, cas or not cas, bukan urusan SPN. Faham lah? Okay. I think, I hope you clear. Clear bagaimana perancangan awal saya, bukan saja sekat yang surat saya hantar pada 6 hari bulan Mac tu kan, tapi dah bulan 12 tu pun saya dah
sebab hasrat untuk tinggalkan SPM, untuk serah pada Datuk Seri Masafah kerana tugas saya telah selesai. Betul lah kata Tun. Tun kata Shukri jumpa saya tahun lepas lagi kan? Betul tak? Tun kata Shukri jumpa saya tahun lepas lagi nak lepas jawatan. Betul lah kata Tun. Tapi kenapa publik nak fitnah-fitnahkan saya, mengatakan benda-benda yang tak betul macam ni? Dan untuk pengetahuan diorang semua, pasal saya nak short term my contract ni, bukan perkara yang rasa-rasa di kalangan pegawai-pegawai saya masa tu. Di pejabat saya, pejabat KP tu, saya dah panggil diorang, saya beritahu semua daripada diorang. Tak ada rahsia-rahsia. Dan ramai pegawai-pegawai saya tahu pada masa tu yang saya memang nak pergi. Pasal pengganti saya yang Puan Latifah Koya, saya tak tahu. Saya hanya tahu pada 4 Aibul Had. Tak pernah sebut. Tak pernah timbul. Okey.